Pagi-pagi kena tunjuk dulu OOTD apa nak pakai. Faham tak? Jangan duk keluar macam darat kat sini. Pakai black pants. Black pants, this is the warmer you wear inside. Oh, okay? So this is your outside OOTD. With black shoe, okay? White shirt lah. Itu okey lah Ami tu. Jangan duk tegak-tegak. White shirt? Takkan I yang choose white shirt lah. Ayuh. Kenapa tak putih? Everyone type dekat message white shirt. Tengok tu dia suruh belah hampal type vote white shirt. White shirt, yesterday you wear already like that. Pakailah colour army ni cantik. Okay? Bapak dia pula. Hari ni kita pergi Madame Tussauds kan? Madame Tussauds kena madam lah kan? Tapi takkan nak pakai jaket rimau tu pergi Madame Tussauds. Sebab balik nak singgah bil my expenses saya beli seluar dalam. Ni kasut pun beg suit baru. Ha, itulah. Begnya? Ni bukan beg aku. Sibuk tanya Azad pergi beg tu cantik. Bukan ni beg cap apa tu beli kat Guangzhou. Berapa ringgit je. Macam ni lain kali kalau nak keluar tu. Test lagu tu. Okay. Color? Fine. Proportion? Check. Sejuk ke tak lepas ni? Aku tak tahulah. Biarlah sejuk gudi. Daripada fashion salah. Kaf, maaf lah. Sagi. Sejuk gudi aku. Ha. Kita pakai table runner ni. Kan? Okay. Okay lah. Cantik dah. Stocking. Nude ke? Color pun tak apa sebab slot ni singkat. Nampak buku lali jadi cantik kalau ada the tinge of element of surprise there. Entah. Inilah. Ni bapuk. Oi, pakat tegak jam aku pula dah. Yang ni jam beli kat online je. Bukannya barlian betul pun. Yang G-Shock. G-Shock yang dia tampai. Crystal. Cantik kan? Nampak macam orang kaya.